Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita Al-Hijrah 6 November bersama saya Wan Kamarudin Wan Ibrahim dan berikut tajuk utama malam ini. Sungai Golok melimpah, penduduk rantau panjang resah. Juga SPR boleh tangguh PRU jika banjir besar. Dua maut dalam kemalangan membabitkan kereta dan bas ekspres dalam kejadian di kampung Bendang Pau, Jalan Pasir Mas, Tanah Merah dekat Pasir Mas, 5 pagi tadi. Dan difahamkan mangsa yang menaiki kereta dalam perjalanan dari Pasir Mas menghala Tanah Merah sebelum terbabas memasuki laluan bertentangan dan bertembung dengan bas ekspres yang membawa 28 penumpang Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Tanah Merah Muhammad Zulkifli Osman ketika dihubungi berkata pihaknya menerima panggilan pada pukul 5.08 minit pagi dan terus bergegas ke lokasi kejadian. Mangsa yang juga pemandu Muhammad Yusairi Osman 38 tahun dan Abdul Majid Hamid 37 tahun disahkan meninggal dunia di lokasi kejadian selepas mengalami kecederaan parah di beberapa anggota badan. Abdul Majid tercampak keluar daripada kereta manakala pemandu tersepit di dalam kenderaan sebelum berjaya dikeluarkan anggota bomba menggunakan peralatan pemotong. Pemandu bas hanya cedera ringan dan mendapat rawatan di Hospital Pasir Mas, manakala semua penumpang tidak mengalami sebarang kecederaan. Muhammad Zulkifli berkata mayat mangsa diserahkan kepada polis untuk tindakan lanjut dan operasi tamat pada jam 6.55 pagi. Suranjaya Pilihan Raya SPR mempunyai hak menangguhkan Pilihan Raya Umum 15, ya, PRU 15, jika banjir besar berlaku sepanjang tempoh berkempen. Dana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata perbincangan lanjut akan dibuat sekiranya keadaan mendesak dan PRU 15 tidak dapat dilaksanakan kelak. Katanya dua bulan sebelum Parlimen dibubarkan, satu mesyuarat bersama Menteri Besar dan Setiausaha Kerajaan Negeri bagi memastikan persediaan menghadapi banjir dalam keadaan terbaik. Sebelum ini, Timbalan Ketua Pengarah Pasca Bencana Agensi Pengurusan Bencana Negara Nadma Khairul Syahril Idris berkata pihaknya dalam keadaan bersedia menghadapi banjir susulan monsun timur laut yang dijangka bermula pertengahan bulan ini. Sementara itu, Datuk Seri Ismail Sabri berkata kerajaan akan memberi tumpuan di PPS dengan pembabitan semua agensi berkaitan pada peringkat negeri. Katanya Pusat Pengurusan Bencana Daerah sudah dibentuk dan masih menaruh harapan banjir kali ini tidak seteruk yang berlaku di Selangor pada tahun lalu. Baik ketika kempen calon pilihan raya umum ke-15 mula rancak, tiga kampung di daerah Larut, Matang dan Selama terus dilanda banjir dan sejak bencana melanda sehari sebelum penamaan calon calon, 502 mangsa telah dipindahkan ke lima pusat pemindahan sementara PPS. Masuk hari ketiga hari ini, 151 mangsa masih ditempatkan di 3 PPS. Exco Kerajaan Negeri Ahmad Saidi Mohd Daud ketika ditemui berkata hujan lebat sejak kemarin menyebabkan beberapa kampung di sekitar Taiping terjejas dan ratusan penduduk terpaksa dipindahkan ke PPS. Namun penyandang kerusi Cangkat Jering itu berkata kesibukan berkempen bukan alasan untuk mengabaikan penduduk yang terkesan. Katanya langkah segera diambil ialah dengan membuka PPS di sekolah dan masjid yang berdekatan dengan kampung yang terjejas. Selain daripada bantuan kita membuka pusat pemindahan sementara, kita juga ada sediakanlah makanan bermasak yang mana kita yakin dan percaya dalam keadaan daripada petang diuji. Kebanyakan mereka ini ada yang sebagian tunggu di luar rumah sebab rumah dah dimasukkan air. Jadi sejuk, basah badan, ada anak-anak kecil. Yang menangis-nangis sebab terkena hujan dan sebagainya. Jadi bila dah dipindahkan tu kita juga menyediakan makanan bermasak dan juga makanan-makanan kering lah serta makanan-makanan segera buat keluarga-keluarga terlibat. Menurut Ahmad Saidi beliau juga telah meminta kerjasama daripada pertubuhan bukan kerajaan NGO pendidikan untuk membantu membersihkan rumah-rumah mangsa di kawasan yang air telah surut. Setakat ini, 90 mangsa masih berada di PPS Majid Al-Wusta, 55 orang di Sekolah Kebangsaan Matang Kelugor dan 8 lagi di Surau Kampung Perak. Kebimbangan penduduk di beberapa kampung di Rantau Panjang, Kelantan terhadap pembinaan benteng projek pembangunan lembangan sungai bersepadu PLSB akan menyebabkan kawasan mereka banjir tanpa hujan lebat menjadi kenyataan. Dan ia selepas kawasan mereka mula dinaiki sejak empat hari lalu, ekoran limpahan Sungai Golok ditambah dengan hujan. Dan keadaan itu menimbulkan kemarahan dan juga kesedihan penduduk yang sudah penat untuk memindahkan barangan serta terpaksa untuk ke pusat pemindahan sementara. Dan lebih menyedihkan, ada rumah yang hanyut. Di wartawan Nur Hashimah Ismail ada perinciannya. Selain pembinaan benteng, penduduk turut marah apabila laluan air atau culvert belum lagi disiapkan sepenuhnya. Ia menyebabkan keadaan menjadi lebih buruk kerana banjir tersekat tidak dapat mengalir untuk mengurangkan paras air pada gelombang pertama banjir ini, air sudah mencecah paras dada dan mereka mendakwa kediaman akan ditenggelami sehingga paras bumbung menjelang musim tengkujuh ini walaupun kebanyakan rumah sudah dibina agak tinggi. Menderita. Kalau selagi ini, selagi tak ada gelombang jalan air kan. Sepanjang ayat lah. mananya. Tapi orang, -orang pun ada lah. Kau boleh. Dia tak pasal betul tak siap. Nak syak gua sepatutnya dia buat alat atas. Alat atas turun bawah ni tak tahulah dia mikir kepala lutut kali. Ha kita sini duduk duk dengan banyak seomolah. So 4 bulan tu ada so seomol. So Dah 12 bulan tahu ni. 4 bulan duk masa dalam ni. tujuh bulan 8 bulan tu marah gitu-gitu tahun ni pun ha tak ada duk marah nak waki jom kau motor kak nak motor tolin huap padi tolih masalahnya kita kata ha sekak tu Tadinya kita atau nak cakap mak kita susah lah. Banyak tak hari ni, setara hari lagi ni. Ai. Tapi apa nama ni? Esok hari gapo tak tahu lah kalau hujan gelak-gelak dia naik ah. dia tak leh segi hak setu. Dulu dia tak jadi lagu ni. Ah, uh, tahu mus kat ya. Lah ni ada lump Difahamkan pembinaan projek PLSB meliputi dua fasa, namun fasa satu hanya dijangka siap pada Ogos 2024. Sehubungan itu, Jabatan Pengairan dan Saliran JPS Kelantan digesa untuk mencari solusi jangka pendek seperti pembinaan pintu-pintu air di lokasi tertentu bagi pengaliran air keluar daripada kampung terkesan. Ia turut bagi mengelak banjir termenung di kawasan berkenaan. Antara kampung yang didakwa terjejas dengan projek PLSB ini termasuk Kampung Tersang, Kampung Gual Tokdeh, Kampung Lacang dan Kampung Gual Periuk. Penempatan rendah di sekitar rantau panjang ini sudah mula dinaiki air sejak Khamis lalu kerana uh, taburan hujan dan juga uh, limpahan air sungai golok. Namun, Laporan MED Malaysia juga melaporkan taburan hujan menjelang esok akan lebih tinggi sehingga Mac nanti ekoran musim tengkujuh. Dan ia dijangka bakal memburukkan lagi keadaan di sini. Nur Hashimah Ismail bersama juru kamera Imran Nordin, Kelantan, Berita Al-Hijrah. Baik, sebentar tadi telah masuk waktu solat Fardu Isyak bagi tuan Kuala Lumpur dan kawasan-kawasan sewaktu dengannya. Solatlah secara berjemaah kerana ia lebih afdal daripada solat bersendirian dengan 27 kali darjah. Allahu Akbar Allah إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله حي علي الصلاه محمدا الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته Inna kala tukhliful mi'ad. Selamat menaikkan solat isyak dan kita berehat seketika selepas ini. Masjid baru inspirasi Masjid Sultan Abu Bakar. Tujuh sekeluarga dipindahkan selepas rumah mereka dinaiki air susulan limpahan akibat uh, ban pecah di sekitar Pekan Tanjung Karang awal pagi tadi. Pengarah bomba Selangor Norazam Hamis berkata kesemua mangsa yang berusia dalam lingkungan 4 hingga 70 tahun itu dipindahkan ke rumah jiran selepas kawasan itu dinaiki air pada kedalaman 0.5 meter. Lapan anggota termasuk pegawai dari Balai Bomba dan Penyelamat Tanjung Karang bergegas ke lokasi kejadian sebaik menerima panggilan kecemasan pada pukul 4.07 pagi. Operasi pemindahan kemudiannya dilakukan bermula 5.25 pagi tadi melibatkan sebuah keluarga selepas rumah mereka dinaiki air. Nur Azam berkata keadaan kini terkawal dan limpahan air setinggi 1 meter awal pagi tadi di sekitar pekan itu telah surut pihaknya kini sedang berhubung dengan Jabatan Pengairan dan Saliran untuk proses pembaikan ban. Sejak 6.13 pagi tadi, air menunjukkan tren penurunan namun pemantauan oleh bomba masih dilakukan di kawasan sekitar untuk sebarang kemungkinan. Sudah penat membersihkan rumah ketika musim banjir. Itu antara keluhan penduduk kampung Teluk Ira, Temerloh Pahang ada di antara mereka bertindak membina rumah rakit sebagai alternatif dari terus menanggung kerugian barangan rumah rosak kerana bah. Ikuti laporan yang disediakan Abdul Rahman Punyu. Kawasan Kampung Teluk Ira sering ditenggelami air sehinggakan mereka memikirkan alternatif terbaik iaitu dengan membina rumah rakit untuk menyelamatkan barang-barang daripada musnah di bawah arus banjir. Walaupun kos pembuatan lebih rm ringgit, mereka sanggup asalkan tidak mengalami kerugian yang besar. Menurut salah seorang penduduk, Sulaiman Ibrahim, dia membina rumah rakit ini sebagai stor simpanan barang ketika musim banjir. Dia sendiri sudah lali dengan bencana yang berlaku. Justru, beliau berharap pemimpin yang bakal memerintah di Parlimen Temerlo mengetengahkan idea baru bagi memastikan penduduk di Kampung Ira tidak terus hidup dalam keperitan menanggung kerosakan barangan rumah setiap kali musim banjir. Saya rasa buat rumah rakyat ini, bagi yang selalu kena banjir, tak membazirkan memang nampak membazir sebab dia bukan berlaku setiap tahun tapi sekurang-kurangnya ia adalah satu persediaan uh, jangka panjang uh, sebab sekarang ni tak seperti dulu kita boleh ramal hujung hujung apa hujung tahun akan berlaku banjir tapi sekarang tak menentu sedangkan tahun lepas uh, awal tahun pun berlaku hujung tahun pun berlaku itu di luar jangkaan sebab sekarang keadaan monsoon kita sentiasa berubah, berubah tak seperti dulu tambah bapa kepada lapan orang anak itu walaupun persediaan yang dilakukan untuk membina rumah rakit ini hampir dua minggu, banyak lagi penambahbaikan perlu dibuat sementara cuaca masih baik di sini. Sementara itu, anaknya Syadatul Izzati Sulaiman juga memberitahu dia sudah penat untuk membersihkan rumah setiap kali rumah dinaiki air. Dan pembinaan rumah rakit ini sedikit sebanyak mampu mengurangkan bebanan mereka sekeluarga menghadapi bah itu kita orang kan susah sebab barang-barang tak dapat selamat apa semua tu. Tapi sekarang dah ada, maybe lah akan menyelamatkan barang-barang yang macam mari semua tu kan. Tak rosak lah, tak banyak kos untuk keluarkan lepas tu. Macam tahun sebelum ni, um, macam lepas banjir je mesti almari, sofa semua rosak. Lepas tu sekarang dah ada, maybe boleh selamatkan, tak ada, tak ada rosak lah dah. Tambahnya, sebelum ini mereka sekeluarga perlu mengerah tenaga yang lebih... ...untuk membersihkan kesan lumpur yang dibawa air banjir. Tahun lalu, Temerloh merupakan lokasi hotspot tertinggi banjir di Pahang. Selepas empat kali aa, dilanda banjir dan aa, rumah rakit yang berada di belakang saya ini... ...menjadi alternatif aa, untuk penduduk kampung Ira ini... ...menyimpan barang-barang keperluan mereka daripada dihanut banjir. Dan kira-kira 5,000 kilogram aa, barang yang mampu di disimpan di dalam rumah rakin ini dan menjadi persediaan untuk mereka ketika monsun timur laut yang akan melanda negara. Laporan Abdul Rahman Kunyu untuk Berita Al-Hijrah. Masjid An-Nur Bandar Tiram, Johor Bahru bakal dibina Disember depan dengan kos banyak 12 juta ringgit dan menariknya masjid ini mengambil reka bentuk Masjid Sultan Abu Bakar. Menteri Besar Johor Dato On Hafiz Ghazi berkata masjid yang akan dibina di atas tapak seluas 0.79 hektar itu dijangka siap sepenuhnya 2024. Ia mampu memuatkan seramai 1,500 jemaah pada satu-satu masa. Pembinaan dengan reka bentuk Masjid Sultan Abu Bakar itu diilhamkan dengan perkenan Sultan Johor Sultan Ibrahim Almarhum Sultan Iskandar. Dari segi projek ni kita jangka akan siap pada hujung tahun depan ataupun awal tahun 2023 tahun 24 eh, eh insyaallah dan uh, saya tengok dari segi reka bentuk, reka bentuk dia pun selari dengan Sultan uh, Masjid Sultan Abu Bakar insyaallah. Beliau berkata demikian pada majlis pelancaran tabung pembinaan dan pecah tanah Masjid An-Nur Bandar Tiram Johor Bahru. Pembinaan masjid ini dilaksanakan oleh Johor Corporation Jacob menerusi Wakaf An-Nur Corporation Berhad. Pembinaan masjid itu mendapat suntikan dan sumbangan daripada ICU, Jabatan Perdana Menteri, Syarikat Kumpulan Jacob seperti Kulim Malaysia Berhad, Johor Land Berhad dan Wakaf An-Nur. Selain dana yang dikumpul oleh Jawatan Kuasa Penduduk Bandar Tiram, orang ramai dan karya setempat. Budak gigit ular sampai mati. Di sinilah pertemuan yang selalu dinantikan tentang doa yang tak berhenti dilontarkan tentang rindu yang semoga dipertemukan. Semoga Allah kabulkan pertemuan kita. Kami rindu pada Mubaitullahil Haram. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik ya mujibal Raiha Travels Sendirian Berhad Berpengalaman Mesra Berkualiti Jom Umrah Bersama kami Kita bincang sekarang ini rukun Tiga rukun ini Dan tiga rukun ni adalah serentak tuan. Niat berdiri Dan yang ketiga iaitu Takbiratul Ihram Lafaz Allahu Akbar Bukan tangan Rukun dekat sini adalah rukun lafaz. Ya, rukun qawli yang kita mesti sebut. Allahu Akbar. Lafaz ini perlu kita ketahui maknanya. Barulah dengan pengetahuan makna itu menjadikan hati kita tidak lalai, tidak terleka. Sebuah pesawat membawa 43 penumpang terempas di Tasik Victoria pagi tadi ketika mau mendarat di lapangan terbang di Bukoba. Dan setakat berita ini ditulis, seramai 26 penumpang berjaya diselamatkan dan belum dapat dipastikan jika ada mangsa yang maut. Rakaman video dan gambar yang tular dalam media sosial menunjukkan pesawat itu hampir tenggelam sepenuhnya dengan hanya bahagian ekor kapal terbang berkenaan dilihat masih berada di permukaan air. Operasi mencari dan menyelamat SAR giat dijalankan dan pihak berkuasa turut berkomunikasi dengan juruterbang terbabit. Pesawat yang berlepas dari Dar es Salaam itu terbabit dilapu terempas akibat ribut dan hujan lebat. Lapangan terbang Bukoba hanya terletak 100 meter dari Tasik Victoria iaitu tasik terbesar di Afrika. Pelik tapi itulah yang terjadi apabila seekor ular mati selepas digigit kanak-kanak 8 tahun. Di Chhattisgarh, India, dan terdahulu ular tersebut dilapork mematuk kandang-kandang itu sebelum dia bertindak menggigit dan membaling reptilia berkenaan. Memetik laporan The New Indian Express, Deepak 8 tahun bernasib baik apabila dia hanya menerima gigitan kering dan ular itu tidak mengeluarkan sebarang racun sekaligus menyelamatkan nyawanya. Deepak bagaimanapun diberikan racun anti ular dan diletakkan dalam pengawasan sepanjang hari ketika dibawa ke klinik kesihatan. Saintis kanan di Zoological Survey of India, Prof Yush P Mohapatra berkata, kejadian seperti itu jarang berlaku. Mengenai kematian ular terbabit, prot Yush berkata gigitan itu mungkin terkena organ penting sehingga menyebabkan haiwan itu mati. India merekodkan kira-kira 45000 kematian akibat dipatu ular setiap tahun. Sementara itu, Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO berkata, ular kapak russels, ular katam belang dan ular tedung adalah antara spesies ular yang dikesan paling banyak menyebabkan kematian di India. Lain pula di Jarkan, juga di India, seorang bayi perempuan dilahirkan dengan 8 embrio di dalam perutnya sekaligus menjadi jumlah tertinggi yang pernah ditemui pada bayi baru lahir. Dan embrio itu bagaimanapun disahkan belum matang. Memetik laporan Daily Mail, bayi ajaib tersebut dilahirkan pada 10 Oktober lalu dan perut bayi itu dilaporkan membengkak dari hari ke hari. Ibu bapa bayi terbabit menyangkakan itu adalah tumor dan membawa anak mereka ke hospital untuk pemeriksaan. Bengkakan yang disangka tumor itu kemudian disahkan adalah fetus in vitu dan ia disifatkan jarang berlaku. Fetus in vitu disebabkan oleh pemisahan yang tidak lengkap kembar yang gagal membesar sebaliknya menjadi bahagian dalaman kembar yang sihat. Bayi itu terpaksa menjalani pembedahan untuk mengeluarkan embrio itu dari perutnya dan ia berjaya dikeluarkan dalam tempoh satu setengah jam. Kes sedemikian dianggap sangat jarang berlaku dan ia hanya berlaku kurang daripada satu dalam setiap sejuta kelahiran. Dalam kes umpam ini sebelum ini, hanya dua atau tiga embrio dikeluarkan daripada bayi yang baru lahir. Ribuan penunjuk perasaan membanjiri jalanan di Lima, Peru bagi menuntut peletakan jawatan presidennya Pedro Castillo. Bantahan besar-besaran itu dibuat selepas Castillo terpalit dengan tuduhan rasuah dan dilaporkan melindungi orang-orang terdekatnya dari kesalahan jenayah. Peserta protes berarak dari pusat ibu negara dan polis terpaksa melepaskan gas pemedih mata bagi menghalang mereka memasuki kawasan parlimen dan istana kerajaan. Selain isu rasuah, mereka mendesak peletakan jawatan Castillo kerana tidak membawa apa-apa perubahan kepada ekonomi Peru. Demonstrasi sama terus berlaku di bandar-bandar lain di seluruh negara dua minggu sebelum ketibaan delegasi dari Pertubuhan Negara-Negara Amerika Castillo, bekas guru sekolah luar bandar, diserang tanpa henti sejak mengambil alih kuasa dalam pilihan raya tahun lalu. Beliau juga terselamat daripada dua percubaan pemecatan sejak memegang jawatan pada Julai 2021, walaupun terpalit dengan isu rasuah dan tuduhan menciplak tesis. Castillo menjalani penggal lima tahun yang berakhir pada 2026 dan tidak boleh dibicarakan secara jenayah semasa memegang jawatan beliau terus menafikan bahawa keluarganya telah melakukan jenayah dan mendakwa dia menjadi mangsa kempen untuk menyingkirkannya daripada kuasa. Baik, selepas ini kisah politik terkini di Terengganu dan Kelantan. Baik, kita beralih ke pilihan raya umum PRU 15. 33 orang calon merebut 8 kerusi parlimen di Terengganu dan setakat ini secara kasar ya. Hanya parlimen marang dilihat mudah ya. Insya-Allah dimenangi penyandangnya Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang manakala di lain-lain parlimen mana-mana calon yang bertanding dilihat mempunyai peluang sekata. Jadi bagi mengetahui lebih lanjut perkembangan politik di sana, kita bersama wartawan Zaim Zamani live dari Kuala Besut katanya. Assalamualaikum Zaim. Zaim. Waalaikumsalam Wan Kamarudin. Okey, macam mana keadaan cuaca? Saya dengar hujan lebat. Ya yeah, betul ketika ini di Kuala Besut uh, sejak dari petang tadi uh, keadaan cuaca agak lebat dan ketika ini ketika saya bersiaran langsung ini juga uh, hujan masih uh, turun dengan lebat namun setakat yang saya dimaklumkan uh, belum ada berlaku sebarang kejadian banjir di Terengganu. Jadi Zaim di Kuala Besut pastinya Zaim ada ada sesuatu yang boleh dipersembahkan untuk parlimen besok itu sendiri. Uh, jadi Wan, uh, seperti yang seri maklum, uh, Parlimen Besut ni antara uh, parlimen yang uh, dimenangi oleh Datuk Seri uh, Idris Yusof yang uh, menjadi ahli parlimen di uh, Besut ini sejak daripada tahun 2013. Uh -huh. Jadi, uh, Namun pada tahun ini, uh, calon yang bertanding untuk uh, Parlimen Besut ni ialah uh, calon baru iaitu Haji Nawi. T tadi petang tadi saya sempat bertemu dengan beliau dan bertanyakan, kepada beliau cabaran ataupun apa fokus yang akan beliau berikan dalam tempoh kempen sepanjang 13 hari sebelum hari pengundian dan beliau maklumkan apa antara fokus yang diberikan ialah untuk memastikan infrastruktur di Besut ini akan ditambah baik terutama dari segi jalan raya infrastruktur jalan raya termasuk pembinaan jambatan di Jertih bagi memastikan kawasan tersebut dapat kurang kesesakan seperti apa yang berlaku ketika ini. Selain itu beliau juga mahukan lebuh raya Pantai Timur 3 akan dapat segera disiapkan terus ke Besut bagi memastikan tempoh perjalanan mereka terutama daripada Kuala Lumpur akan dapat dikurangkan bagi menarik lebih ramai pelancong untuk ke kawasan ini yang akan secara langsung membantu penduduk tempatan di kawasan ini. Dan kawasan ini memang penyandangnya adalah Tan Sri Idris Yusof jadi, jadi bagaimana bagaimana penyokong setia barisan nasional akan memberi sokongan juga kepada calon baru BN ini berdasarkan apa yang saya tanya kepada Datuk calon baru bagi Parlimen besok ini uh, setakat ini sokongan yang diberikan kepada beliau adalah amat kuat. Uh, petang tadi ketika berkempen juga Datuk Idrajusoh turut uh, turun uh, bersama-sama dengan uh, Datuk Nawawi yang merupakan calon Barisan Nasional uh, bagi memberikan semangat selain untuk membantu beliau berkempen bagi memastikan pengikut-pengikut Datuk Yusof akan turut menyokong Datuk Nawawi bagi memastikan Barisan Nasional untuk kekal menang uh, di Kuala di, di besok ini situasi agak unik di Terengganu apabila kita memperkatakan tentang kerusi Parlimen Kuala Nerus Zaim Zaim sempat meninjau sekitar Parlimen Kuala Nerus apa ya. apa apa udaranya Okey betul. Uh, parlimen Kuala Nerus adalah antara parlimen pertama yang saya buat tinjauan di Terengganu. Uh, saya kira itu antara parlimen yang menarik perhatian saya uh, ia kerana disebabkan kita tahu calon Parisan Nasional iaitu Datuk Khairuddin Uh, bertanding atas tiket barisan nasional sebelum ini beliau bertanding atas tiket PAS dan berjaya menang uh, sebagai wakil rakyat di parlimen tersebut daripada tahun 2013 hinggalah pada pilihan raya lalu uh, namun kali ini sebagai wakil barisan nasional kita lihat uh, ia bukan satu tugas yang mudah kerana berdasarkan tinjauan saya uh, gelombang uh, perikatan nasional ataupun parti PAS yang diwakili oleh calon mereka agak kuat jadi uh, pastinya uh, Datuk Khairuddin perlu bekerja lebih keras uh, untuk memastikan beliau akan terus kekal uh, menjadi wakil rakyat di kawasan tersebut dan menariknya uh, berkenaan dengan Parlimen Kuala Duri saya sempat juga bertemu dengan uh, beberapa penduduk di sana uh, yang ke, yang sebahagian besarnya adalah bekerja sebagai nelayan okay. dan banyak isu-isu yang mereka harapkan Ah, ahli parlimen yang akan menang di kawasan tersebut dapat membantu. Mereka menyatakan kepada saya, ah, tidak kira lah siapa pun calon yang akan menang di parlimen tersebut, apa yang mereka harapkan adalah individu tersebut dapat membantu nelayan, terutama menyelesaikan isu muara cetek yang berlaku di kebanyakan yang banyak kawasan di Terengganu, terutamanya di Kuala Nerus. Uh, boleh satu soalan lagi Zaim kalau di Terengganu kalau tak pas Barisan Nasional, pas Barisan Nasional, apa peluang parti-parti lain yang bertanding? Uh, berdasarkan apa yang saya lihat secara jujurnya, uh, saya nampak dua parti dua komponen ini antara yang terkuat Barisan Nasional dan PAS, mereka ada satu aura ataupun gelombang Yang kita sebagai orang luar yang datang ke kawasan ini Kita dapat rasa gelombang pengikut-pengikut Ataupun penyokong-penyokong dua komponen tersebut Bagi Pakatan Harapan, di Lembah Kelang kita, akan, kita mungkin akan nampak Sokongan yang kuat untuk Pakatan Harapan Namun di Terengganu ini, saya sendiri secara peribadi kurang merasai Uh, gelombang tersebut uh, termasuk juga dengan uh, pejuang uh, yang yang kita lihat uh, auranya tidak sekuat dua komponen uh, barisan nasional dan juga apa namun uh, itu kita tidak boleh uh, menjamin uh, mereka akan kalah disebabkan Aha. kita tahu banyak juga penduduk penduduk uh, Terengganu yang tinggal di Kuala Lumpur yang uh, ataupun di Limbah Kelang yang akan pulang ke Terengganu untuk mengundi dan mereka ini mungkin uh, merupakan penyokong Pakatan Harapan yang akan balik ke Terengganu untuk mengundi uh, pakatan harapan ataupun pejuang yang mereka yakin dapat membawa negara ini uh, ke pihak tahap yang lebih baik. baik ya mungkin. Baik. baik, terima kasih Zaim. Jaga diri. Okey, itu tadi Zaim Zamani live dari Kuala Besut untuk memberi laporan tentang Parlimen di, Kuala, di Terengganu dan selepas ini kita akan bersama Nur Hashimah Ismail pula di Kelantan. Kita kembali selepas ini. Baik, seterusnya kita terus bersama Nur Hashimah Ismail di negeri Cik Siti Wang Kembang. Assalamualaikum, Shima. Waalaikumsalam, Wan. Hujan juga. Hujan juga di saya, saya saya kira semua negeri di Pantai Timur mengalami hujan lebat ya sekarang. Betul betul hujan lebat dan dijangka esok sehingga Machuan. Ya. Uh, Monsun Timur Laut, musim tengkujuh. Ya. Shima saya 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 kita perlu uh, tinjau dulu Sima ke Rantau Panjang. Ya, pagi tadi dan saya nampak laporan tadi Sima uh, tinjau keadaan banjir di sana. Agak teruk. Betul, betul. Uh, sebenarnya banjir itu merupakan, uh, dia tidaklah teruk uh -huh. kerana sebenarnya banjir itu akibat uh, benteng yang dibina oleh projek PSB, uh, dia memburukkan lagi sebab sejak empat hari lalu memang hujan tapi tidaklah lebat okay. seperti hari ini. Petang tadi memang lebat Wan. Okay. Uh, dalam tinjauan tadi ada calon-calon ada yang turun? saya pergi uh, dari pagi sehingga tengah hari Wan. Uh -huh. uh, saya boleh katakan tiada calon ataupun bakal calon, uh, bakal uh, calon yang yang turun oh. sebab saya uh, sempat uh, ke beberapa perkampungan dan uh -huh. tiada uh, calon dari beberapa parti yang bertanding di rantau panjang sendiri atau lima penjuru Uh, turun di situ mungkin mereka masih menyusun strategi untuk membantu penduduk banjir nak tunggu strategi apa sih Macam mana Tak okey. Di Kelantan, Shima dua hari hari kempen kedua. Mungkin calon menyusun uh, strategi mereka untuk membantu penduduk. Okay. Ya, yeah, okey. Hari kedua Shima di Kelantan. Jadi macam mana Shima rasakan? Ada ada apa yang Shima dapat rasakan tentang uh, trend pengundian mungkin? Okey, sebelum saya mengatakan tentang trend pengundian Wan, uh -huh. suhu politik di Kelantan ini dia suwe kata bab kata sini kata. Ai uh, suai, uh, Dan suwe dan sejuk macam sejuk sekarang ni. Uh -huh. Sebab uh, penduduk di sini ai uh, suai sebab uh, penduduk di sini hanya memfokuskan uh, untuk menyelamatkan barang dan menyelamatkan oh. diri sebab banjir okay. uh, jadinya calon uh, kempen calon juga dilihat suam juga mungkin mereka pun ada uh, terkesan juga dengan banjir ini sebab dilihat uh, sepanjang uh, dua hari tempo berkempen ni hmm. mungkin 12 hari akan datang kita tidak tahu sebab uh, calon uh, tidak kelihatan seperti rakan-rakan media lain uh, uh -huh. maklumkan uh -huh. mereka kurang aktiviti dalam hari mereka okay. mungkin uh, boleh dikatakan lagi faktor cuaca Wan, sekarang ini Factor memang hujan lebat ya yeah. mereka Dan perlu mengatur strategi yang lebih untuk Cepat men menarik lah ya. pengundi Cepat ya. mengundi mereka ya yeah. uh, uh, sempat kalau-kalau di Terengganu kerusi Kuala Nerus lebih kurang serupa ditumpat Shima sempat meninjau di keadaan di tempat. Okey Wan, kalau di Kelantan boleh saya katakan Ketereh dan Macang dua tempat nak dicakap panas tak panas tapi boleh negeri ini dia hot seat jugalah. Tak seperti panas seperti negeri lain. Kerana seperti di Ketereh, seperti kita tahu Tan Sri Anwar Musa tidak lagi dicalonkan untuk mewakili BN Iaitu penyandang kursi itu selama dua penggal Menurut. menggantikan ketua Puteri amno negeri yang mungkin sedikit mungkin sedikit longgar dan diberi cabaran besar oleh perkataan perkataan nasional yang diwakili oleh ketua major major general B Datuk Kelim Muhammad Noor Uhum. Orang kuat Perikatan Nasional yang menggunakan logo PAS di sini Wan. Ya. Di sini Perikatan Nasional uh, kena menggunakan logo PAS kerana uh, faktor uh, kata rakyat kena, hanya kena logo PAS daripada dulu. kan? Sebab lebih 30 tahun memerintah negeri ini. Ya, baik baik. Terima kasih banyak Shimah. Jaga diri, jangan lebat tu. No Hashimah is my live dari Kota Baru Kelantan. Dengan itu sekian berita Al-Hijrah. Ya, terus menonton berita Al-Hijrah setiap hari untuk mengetahui perkembangan terkini PRU15. Dan jangan lupa ikuti kami di platform media-media sosial seperti Facebook, Instagram, Twitter, YouTube dan TikTok. Dan layari alhijrahnews.com untuk lagi berita-berita pilihan dan eksklusif. Saya Wan Kamarudin Ibrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaga diri. Selamat malam.